cara-cara kita nak masak labu manis masak lemak. Okey, ni boleh tengok dalam periuk ni admin dah masukkan labu manis, bawang besar iris, bawang kecil iris, serai yang telah dititik dan juga ikan bilis. Okey, masukkan semua dalam ni, masukkan air lebih kurang 1 cawan setengah dan kita tunggu sehingga labu ni mendidih sebelum kita masukkan santan dan juga cili dan juga lada hitam. Okey, kalau boleh labu ni jangan potong terlalu kecil sebab nanti bila dia lembut dia akan mudah hancur. So potong dengan kadar saiz sederhana saja.